Tak dengar. Man? Hai Man. Eh, macam ni kan? Eh, kat aku tak ada. Sorry. Aku tertutup bro. Patutlah aku cakap sorang. Belinya Man. Masalahnya kau tutup aku. Ah, okay. Ah, at the top at for the apa penutup apa? Yeah. For the top we use we wrap using aluminium foil to reflect the sun rays into the box. The solar cooker is made by Shoes Box. It is much easier to bring anywhere because the size of solar cooker is small and the weight is light. Alright. That's all for me. Okay, nak tengok rupa sikit Haiman dengan Azril. Your face please. Wait lah. Sekejap, teacher. Saya kat kampung, teacher. Alah, your face je. No need lah kampung. Ari, ready Ari? Dah. Dah. Alright. Nampak? Alright, nampak kan? Tak. Nampak rambut je. Ri, apa nampak? Kenapa lah? Okay. Barangnya barang. Model. Model kat Azril. Model and the face of the modeler. Wow. Baik Ri. Teacher kat Azril teacher. Good Azril. Okay. Yang seorang lagi nampak hidung je. Bagilah nampak penuh. Nampak hidung. Okay, nampak muka teacher. Nampak. Barulah nampak penuh.